Assalamualaikum semua. Hari ni 5 hari bulan 5 noh. Melawat tapak. Sama Bilal. Lalang kami kutik tengok-tengok noh, bukan pakai tok noh. Kutik tengok-tengok. Oh, kutik tengok-tengok. Kira tengok-tengok. Tu belalang kita tahan lama noh. Siapa berminat nanti boleh PM nombor kita ke, kita bagi nombor. Mana? Oh, tu dia. Anak noh. Kamu noh. Okey, sat-sat. Ini dia, abang tengok ni. Satu dia ni. Abang jangan takut. Tak pupu ya. Kami jaga elok. Tu, belakang belakang dia. Tahu lah abang kata anak punya. Jom kita tengok. Abang bila kata anak bomut. Dia makan batang abang tengok. Ni buah tadi, nak pengantuk ni anak. Banyak nyoyok tu. Abang tengok ni. Allahu akbar ni. Oh, menempat, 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 menempat. Salah zoom sikit. Abang tengok tu, omut nampak. Tu satu daun, satu daun duk ada 3-400 ekor. No, tu banyak keliling. Tu belum muka depan lagi. Yang ni, belah ni ni. Ish, berlambak lah. Abang jangan ikut, abang jangan ikut. Tak habis. Tak habis. Okay, okay, berminat nanti PM, PM lah. No, okay. Okay, master. Tengok sini, master. Okay, mantap.